Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dalam video kali ini, kami ingin kongsikan kepada anda sebuah gurun yang menjadi tempat longgokkan sampah dari serata dunia. Gurun Atacama merupakan gurun paling kering di dunia. Ianya terletak di utara Chile. Menurut kajian NASA, beberapa stesen cuaca di Atacama tidak pernah langsung merekodkan sebarang data hujan. Terdapat juga bukti menunjukkan gurun Atacama tidak pernah ditimpa hujan lebih dari 400 tahun, iaitu sejak dari tahun 1570 hingga ke tahun 1971. Purata jumlah hujan setahun yang turun di Atacama ialah kira-kira 1 hingga ke 3 mm sahaja. Sebagai perbandingan, kadar purata hujan di Malaysia ialah di antara 2,000 mm hingga ke 2,500 mm setahun. Cukup banyak hingga boleh mengakibatkan banjir di sesetengah kawasan. Kenapa Atacama terlampau kering? Situasi ini berlaku disebabkan oleh kedudukan Atacama yang terletak di antara dua pergunungan, iaitu Pergunungan Andes dan Pergunungan Pesisir Pantai Chile. Ketinggian kedua-dua pergunungan tersebut menghalang suhu atau cuaca lembap untuk sampai ke kawasan gurun Atacama. Pada waktu siang, suhu di Atacama boleh mencecah sehingga ke 40 darjah Celsius dan pada waktu malam, suhu di Atacama boleh menurun sehingga ke 5 darjah Celsius. Lambakan pakaian tidak terpakai. Saban tahun, gunung-gunung baru hasil dari lambakan pakaian tidak terpakai akan terbentuk di Atacama. Puluhan ribu baju dan pakaian yang tidak terjual dari benua Asia, Eropah dan Amerika akan dilambakan di gurun terkering di dunia ini. Kenapa ini terjadi? Ini kerana Chile telah menjadi hub pakaian tidak terpakai atau tidak terjual dari China, Bangladesh, beberapa negara Eropah, Asia dan Amerika Syarikat sejak sekian lama. Pakaian ini akan dijual semula di negara-negara Amerika Latin. Hampir 59,000 tan pakaian tiba setiap tahun di Pelabuhan Iquique di kawasan bebas cukai Alto Hospicio. Pakaian ini kemudian akan dijual semula di Bandar Santiago, tetapi masih lagi terdapat lebihan, kira-kira 39,000 tan yang tidak terjual. Selain timbunan pakaian, Atacama turut menerima ribuan kasut, tayar kenderaan dan kereta-kereta yang ingin dilupuskan. Lambakan sampah yang dibuang di Atacama boleh mengandungi bahan kimia yang berbahaya kepada alam sekitar. Timbunan pakaian mungkin mengambil masa sehingga 200 tahun untuk terbiodegrasi. Terdapat juga timbunan pakaian yang terbakar sendiri akibat dibuat dari bahan mudah terbakar. Kebakaran itu seterusnya menghasilkan asap toksik yang sangat berbahaya. Pembekal sodium nitrat. Gurun Atacama merupakan sumber pembekal sodium nitrat terbesar di dunia. Bahan ini digunakan untuk penghasilan baja dan bahan letupan. Aktiviti melombong sodium nitrat ini telah bermula sejak tahun 1940-an lagi. Kini aktiviti itu sudah berkurangan dan banyak pekan-pekan kecil pelombong yang terbiar dan ditinggalkan. Tanah seperti di Marib. Menurut NASA, komposisi tanah di gurun Atacama hampir sama seperti di planet Marib. Oleh kerana itu, Atacama sering menjadi lapangan ujian untuk mereka menguji kenderaan robotik angkasa milik mereka. Gurun Atacama juga merupakan salah satu tempat di dunia yang mempunyai pemandangan langit yang paling cerah tanpa sebarang pencemaran cahaya buatan manusia. Ini menjadikan gurun ini sebagai tempat terbaik untuk pengkaji bintang, membuat cerapan dan pemerhatian. Atacama juga menjadi tempat terletaknya teleskop daratan terbesar dan termahal di dunia. Radio teleskop itu diberi nama ALMA, Atacama Large Millimeter Submillimeter Array.
perebutan Atacama. Gurun yang tandus dan gersang ini, siapa sangka, pernah menjadi rebutan dua negara, iaitu di antara Chile dan Bolivia. Ianya berlaku semasa Peperangan Pasifik pada lewat tahun 1800. Kedua-dua negara tersebut menginginkan kawasan gurun ini kerana mendapat maklumat dan mengetahui Atacama mempunyai kawasan perlombongan yang berpotensi besar di masa depan. Di akhir peperangan tersebut, Chile telah mendapat sepenuhnya kawasan gurun Atacama. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe channel ini untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari kami. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.